Okey, so soalan dekat sini, kita ada y bersamaan dengan 4x campur 6 per x. Okey, nampak eh? Y bertambah dengan kadar 3 unit pusat. So maksudnya ialah kadar. So maksud dia given kat sini, sebab dia kata kadar, lepas tu y pula tu kan. So maksud dia mestilah dy per dt. So kita kena tahu macam mana kita nak cari maklumat ni. Inilah bersamaan dengan 3 unit per saat tolak 1. So dia nak cari kadar perubahan x. Ah, nampak eh? Dia nak cari apa? Kadar perubahan x. Maksud dia mesti nak cari dx per dt. Kenapa? Sebab dia kata kadar perubahan x, kan? So mestilah kat sini kita teka dia, ini ialah dx per, ini mestilah dt di sini eh. dx dt. So ni apa dia? Ini pun kita tahu sebab di sini nampak ni ialah dy. Nampak tak? Dy. So ini mestilah dy. Ini mestilah dy. Okay, so kalau kita dah tahu yang ini, kita dah almost solve lah soalan dia. So kita tahu kat sini, so kena cari ni lah dx per dy. So given is y sama dengan 4x campur 6x tolak 1 eh, untuk mudah pembezaan. So dy per dx bersamaan dengan 4 tolak 6 bahagi x kuasa 2. So ini adalah bersamaan dengan 4 tolak 6x tolak 2. Ini yang bersamaan dengan 4 tolak 6x, silap lah, 6 per x kuasa 2. Ini adalah bersamaan dengan 4x kuasa 2 tolak 6 bahagi dengan x kuasa 2. So ini adalah dy dx kan. So kalau nak jadi terbalikkan dia, dx per dy inilah bersamaan dengan, inilah bersamaan dengan x kuasa 2 per, inilah dx per dy bersamaan dengan x kuasa 2 bahagi dengan 4x kuasa 2 tolak 6. So bila x sama dengan 2, sebab ya, bila x sama dengan 2, maksud dia kita akan dapat dx per dy. Kita akan bersama, kita masukkan balik ni sama dengan 2. Ni 2 berapa ni? 2 kuasa 2 bahagi dengan 4, 2 kuasa 2 tolak 6. Okay, kita akan dapat 2 per 5. So sekarang kita tahu bahawa ini adalah bersamaan dengan 2 per 5. Dan ini adalah bersamaan dengan 3. So kalau kita masukkan, kita akan masukkan 2 per 5 kali dengan 3. Dan kita akan dapat kat sini 6 per 5 unit per saat tolak 1. So ini adalah dx dt yang kita nak cari. Okay eh?